Uh, Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Uh, saya DSA ya, uh, uh, Datuk Syed Azwan Syed Ahmad uh, dengan uh, sukacitanya dengan rasa rendah diri uh, ingin mengumumkan uh, hasrat saya uh, untuk bertanding uh, kerusi Majlis Pimpinan Pusat MPP pada pemilihan Parti Keadilan Rakyat yang akan berlangsung pada 21 hingga 24 Mei. Keputusan ini uh, adalah hasil daripada pemikiran yang mendalam dan komitmen saya untuk menyumbang kepada pembangunan parti PKR. Uh, jadi secara rasminya, uh, saya hari ini, uh, saya juga, bukan hari ini, semalam, lah, no? uh, hari ini dah masuk sembilan, uh, 8 hari bulan secara rasminya, uh, saya telah mendaftar uh, sebagai calon Uh, dan di dalam sistem itu uh, nama saya saya tulis DSA uh, bukan nama penuh saya bukan nama penuh saya nama saya DSA kerana ini adalah cukup sinonim eh, dengan uh, <coughs> orang kata apa branding saya sebelum ini uh, selama, selama selama 3 tahun saya berkonten Uh, untuk membantu eh uh, kerajaan madani secara pro bono tuan-tuan uh, uh, saya tidak ada ditaja oleh siapa-siapa daripada situ saya dikenali uh, jenama DSA ya uh, di baju saya ini adalah satu jenama yang begitu kuat jadi tuan-tuan yang mengundi yang boleh mengundi ya uh, pada kongres nanti ya uh, tuan-tuan carilah nama DSA dan gambar profil saya ada gambar topi merah ini Ha, jadi tidak orang kata apa tidak susah ha, untuk uh, cari nama saya. Cai, <laughs> cai, cai. Okey. Ah uh, okey uh, daripada apa nama? Uh, hasrat saya itu saya mempunyai beberapa orang kata apa? Uh, uh, manifesto bukan manifesto kot. Mempunyai, orang kata apa, uh, merencanakan beberapa pendekatan. Beberapa poin yang saya rasakan perlu uh, sekiranya uh, saya, orang kata apa, uh, terpilih uh, uh, menjadi salah seorang pimpinan uh, pusat nanti. Nombor satu, uh, pendekatan kepada golongan muda uh, yang ni Saya memang cukup cakna, tuan-tuan. Ha, mengenai golongan muda ini kerana apa? 60% pengundi pada PRU yang ke-16 ini adalah pengundi muda yang berumur 18 sehingga 40 tahun 60% kalau kita tidak mendekati pengundi-pengundi muda ini maknanya mereka akan terus mengundi parti yang kononnya nak selamat Malaysia ini pilih parti Islam ha? nak selamat Melayu pilih parti Islam. Ha, ini tuan-tuan. Ha, ini yang cukup bahaya. Jadi pendekatan anak muda ini adalah satu uh, orang kata apa salah satu daripada misi saya. Ha, uh, kerana saya merasakan kalau kita tidak bersama-sama mereka kita tidak akan memperolehi undi 60% itu. Jadi saya percaya bahawa anak muda uh, merupakan tulang belakang uh, masa depan negara. Oleh itu saya berazam Ha, untuk melibatkan lebih ramai anak muda dan pengundi baru ha, melalui program pendidikan politik. Ha, ini yang saya kata. Apa maksud pendidikan politik itu adalah melalui media sosial. Hari-hari saya mentarbiah mencerakinkan uh, ha, segala Agak apa segala fitnah, segala persepsi, segala naratif pembangkang saya pusing balik dengan berfakta. Ha, ini yang saya namakan pendidikan politik dan inisiatif penyertaan komuniti. okay? kita perlu membina jambatan untuk menyatukan mereka dengan visi dan misi PKR. Anak muda harus mengenali presiden kita, harus mengenali Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana mereka tidak ada pada zaman pada tahun uh, reformasi itu. Jadi anak muda ini mereka mendengar dari mana? Mereka mendengar daripada media sosial. Kalau pembangkang mengatakan sesuatu yang jahat terhadap PMX, kalau kita tidak membetulkan, mereka akan menerima bulat-bulat tuan-tuan. Ha, ini yang saya risaukan. Ini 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 inisiatif yang pertama. Ha, inisiatif yang pertama mengetahu apa? Uh, untuk uh, anak muda Okey, nombor dua. Ha? Suara akar umbi. Ha, ini penting tuan-tuan. Ha? -tuan. Saya memang, saya pun akar umbi juga. Apabila saya duduk bersembang dengan akar umbi, banyak luahan mereka. Ha? Kita kena percaya kerana akar umbi inilah yang mengangkat kita menjadi pimpinan di atas. Tanpa mereka, siapalah kita. Ha, ini kita kena faham tuan-tuan. Sebab itu pemimpin yang bermula daripada akar umbi, mereka akan terus sukses di dalam pentas politik ha? kalau mereka bermula daripada atas mereka tidak menyelami akar umbi tuan-tuan bagi saya parti ini tidak ada satu seniji jadi saya berkomitmen ha, berkomitmen ha, untuk menjadi suara ya ha, yang mewakili setiap ahli setiap pendapat dan pandangan perlu diambil kira dalam keputusan penting kita perlu memastikan bahawa suara semua ahli didengar dan dihargai. Itu sebab tuan-tuan saya menerima banyak WhatsApp. Kadang saya mengambil poin-poin daripada mereka ha, untuk saya berkonten. Sebab apa? Bagi mereka, mereka ada idea-idea ha, yang bernas. Tetapi tidak boleh disampaikan kepada pihak atasan. Pimpinan atas. Jadi saya ingin menjadi sebagai orang tengah mereka. Jadi jawatan MPP saya itu, saya ingin menjadikan dia sebagai orang tengah akar umbi dengan pimpinan di atas. Itu matlamat saya yang nombor dua. Matlamat saya yang nombor dua. Yang nombor tiga, memperkukuhkan dasar. Ya, saya daripada orang yang pernah bekerja di sektor swasta... Ha, pernah berniaga, pernah bekerja di sex store GLC. Jadi saya mempunyai orang kata apa pengalaman dan orang kata apa minda-minda yang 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 terbuka. Ha, saya sendiri ha, banyak berjalan ha, di luar negara, ha, berjumpa dengan sahabat-sahabat saya dalam bidang akademik, kita bertukar-tukar pandangan. Dari situ saya merasakan sesuatu yang perlu saya lakukan. Okay, jadi saya bercita-cita. Wow. Eh? Um, untuk memperkenalkan dasar-dasar yang lebih inklusif dan berkesan. Terutamanya dalam aspek ekonomi, pendidikan dan kesejahteraan sosial. Dasar yang kukuh adalah kunci untuk mencapai impak positif dalam masyarakat kita. Pendidikan ini penting tuan-tuan. Saya ada membaca di dalam akhbar yang miskin bandar Uh, apabila mereka mendapat uh, keputusan SPM Baru-baru ini Pendidikan bagi mereka tidak penting Tuan-tuan wow Bila saya baca itu saya ada whatsapp Kepada pegawai khas uh, Pegawai khas uh, Menteri uh, Pendidikan uh, YB Fazina Siddiq Saya mengatakan uh, Kalau tuan baca ini Something has to be done uh, Itu maksud saya okay? <laughs>